Hai guys, hari ini saya akan menebas rumput. Kita tengok rumput ini sudah panjang, jadi kita akan tebas dia sehingga dia pendek. Ini pokok sukun. Pokok sukun ini akan ditebang pada minggu hadapan kerana mengganggu lantai simen dan juga dinding. Pokok kedondong ini perlu dibersihkan selalu supaya tidak dihinggapi oleh tumbuhan-tumbuhan lain, kerana tumbuhan-tumbuhan lain itu akan memakan nutrien pokok kedondong ini, yang menyebabkan pokok kedondong ini akan stres dan juga kurang bermutu buahnya.
kuasa kudanya kecil tetapi mempunyai kuasa yang sangat kuat. Kalau mesin ini rasa-rasa hendak padam, hendaklah diangkat sekejap supaya pisau dia tidak menyentuh rumput ataupun pangkal rumput.